Assalamualaikum, salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Bertemu kembali kita dalam CEO Edes MQA. Untuk kali ini kita akan bincangkan satu tajuk yang sangat menarik mengenai SUA akreditasi. Seperti mana yang kita sedia maklum, ada beberapa buah universiti dalam negara yang telah diberikan keistimewaan untuk mengamalkan ataupun melaksanakan SUA akreditasi, di mana mereka tidak perlu lagi untuk menghantar dokumen-dokumen kepada MQA untuk mendapatkan akreditasi. Walau bagaimanapun, kita perlu faham bahawa SUA akreditasi ini merupakan sebuah universiti yang telah diberikan mandat untuk mengawal selia kualiti akademik ataupun program masing-masing. Tapi sejak kebelakangan ini, kita merasakan bahawa perlu dilakukan pemantapan supaya SUA akreditasi ini ataupun SUA universiti ini benar-benar mencerminkan ataupun menterjemahkan the quality ataupun kualiti yang sebenarnya. Justru pihak MQA telah pun mengambil inisiatif untuk melaksanakan moratorium kepada SUA akreditasi ini untuk memastikan bahawa kualiti universiti yang mendapat status SUA ini akan lebih mantap atau lebih terjamin lagi di masa akan datang, supaya imej Malaysia sebagai universiti ataupun sebagai sebuah negara yang mempunyai kualiti pendidikan yang tinggi dapat kita kekalkan di masa yang akan datang. Justru semasa moratorium yang akan kita laksanakan di antara 3 hingga 5 tahun ini, beberapa perkara yang kita akan laksanakan kepada institusi pengajian yang ingin memohon SUA selepas ini, yang pertama kita akan pastikan internal quality ataupun kualiti dalaman IPT masing-masing perlu dimantapkan supaya apabila mereka diberikan status SUA, mereka mampu menjadi tangan kiri ataupun tangan kanan pihak MQA. Yang kedua, untuk memastikan kualiti dalaman mereka mantap ataupun terjamin, pihak MQA telah pun menyarankan kepada PPT yang terlibat ataupun berhasrat untuk memohon SUA di masa yang akan datang untuk menghantar staf mereka, kaki tangan mereka kepada MQA menjalani kursus yang kita panggil sebagai Certified Quality Assurance Officer, di mana mereka akan diberikan kursus-kursus untuk beberapa jangka waktu supaya apabila mereka tamat sahaja kursus itu, mereka mampu untuk melaksanakan tugas dan tanggungjawab seperti mana yang dilaksanakan oleh pihak MQA kepada IPT kita dalam negara. Justru sangat-sangat signifikan kepada pihak PPT di masa yang akan datang yang ingin memohon status SUA kepada universiti masing-masing untuk memastikan internal quality assurance mereka berada dalam keadaan yang mantap, yang kukuh, yang diberikan maklumat yang tepat mengenai kualiti pendidikan, dan dalam masa yang sama untuk memastikan perkara tersebut dapat direalisasikan, mereka perlu menghantar seramai mungkin staf mereka untuk menghadiri Certified Quality Assurance Officer yang dianjurkan oleh pihak MQA. Kita yakin dengan kombinasi dua perkara ini, quality assurance di institusi tersebut dapat kita mantapkan. Justru agenda kita, hasrat kita untuk menjadikan Malaysia sebagai hub pendidikan global, di mana yang dihasratkan oleh Yang Berhormat Menteri kita, akan menjadi realiti sepanjang masa. Jadi terima kasih, pastikan kita menghayati ataupun memahami hasrat moratorium SUA akreditasi kali ini. Sekian, Assalamualaikum, salam sejahtera.